Thank <laughs> you. Okay guys, so berita yang terbaru 14 Disember melalui kenyataan oleh Tengku Zafrul tadi di Persidangan Dewan Negara yang berkait dengan isu-isu berbangkit tentang Belanjawan 2022. Okay, tapi sebelum tu guys, bagi korang yang belum subscribe ke channel ini, please klik di sini dan jangan lupa share dan juga like video ni guys. Okay, untuk sini maklum, bila dah ada pembentangan daripada Tengku Zafrul sendiri, mungkin ada di antara korang menanyakan soal KWSP. Okay, apa yang aku boleh rungkaikan kat sini, kesimpulannya tiada apa, -apa apa maklumat tentang KWSP melainkan tentang isu ini sahaja untuk membantu pengurusan arian tunai yang terjejas KWSP akan melanjutkan tempoh pengurangan kadar caruman minuman KWSP daripada 11 kepada 9% sehingga Jun 2022 melibatkan anggaran nilai 2 bilion ringgit Malah pemulaan kenyataan Tengku Zafrul Ada mengatakan pindaan Pengurangan bajet yang diperuntukkan sebelum ini Ataupun sebaliknya Hari ini saya sekali lagi diamanah Untuk menyampaikan ucapan bajet 2022 Di dalam Dewan Yang Mulia ini Alhamdulillah Selesai sudah sesi perbahasan Peringkat dasar dan jatuhan kasa di Dewan Rakyat Dan segala urusan telah dipermudah dengan rang undang-undang perbekalan 2022 dan usul anggaran perbelanjaan pembangunan 2022 telah diluluskan dengan pindaan di Dewan Rakyat pada petang semalam merujuk kepada pindaan rang undang-undang perbekalan 2022 yang telah diluluskan di Dewan Rakyat saya mohon memaklumkan kepada Tans datuk yang dipertua dan ahli-ahli yang berhormat bahawa fasal 2 dalam teks bahasa kebangsaan dan teks bahasa Inggeris Rang Undang-undang Perbekalan 2022 dipinda dengan menggantikan perkataan 156 bilion 412 juta 850,880 ringgit dengan perkataan 156 bilion 404 juta 290,800 ringgit. Saya mohon mak, juga mohon maklumkan bahawa jadual kepada rang undang-undang perbekalan 2022 dipinda di bawah ruang amount bagi maksud B43 dengan menggantikan perkataan 1 juta 776,000 satu satu bilion 776 juta 18,800 dengan perkataan 1 juta satu bilion 767,450 800 dan pada jumlah dengan menggantikan perkataan 156 bilion 412,858,800 dengan perkataan 156 bilion 404 juta 290,800. pindaan ini berbangkit daripada pengurangan jumlah wang yang diperuntukkan bagi maksud B43 yang dinyatakan dalam jadual kepada rang undang-undang iaitu untuk mengurangkan sebanyak 8 juta ringgit daripada jumlah yang diperuntukkan di bawah kepala bekalan B43 di bawah butiran 040900 penggerak komuniti tempatan. Selain itu, bagi menjunjung prinsip dan semangat demokrasi berparlimen, di samping menyambut sebarang cadangan untuk kebaikan rakyat Beberapa pindaan lain telah diumumkan semasa penggulungan peringkat dasar bagi Kementerian Kewangan. Dan mungkin korang sebagai penerima GKP, mungkin ada tertanya-tanya adakah GKP bakal dilaksanakan. Okey, dan apakah manfaat-manfaat yang seterusnya yang bakal korang terima sebagai peniaga PKS ataupun mikro sama sekali? Iaitu peniagaan yang berdaya tahan menumpukan kepada strategi untuk mengembalikan kupayaan perniagaan melalui akses kepada pembiayaan, memacu pelaburan strategik dan memulih sektor-sektor tempuan. Sebagai strategi pertama iaitu mengembalikan kupayaan perniagaan bagi tahun 2022 Package pembiayaan, pembiayaan dengan nilai keseluruhan berjumlah 40 bilion ringgit akan disediakan di bawah program Semarak Niaga Keluarga Malaysia. Skim pembiayaan ini merangkumi pinjaman langsung, jaminan pembiayaan dan sutikan ekuiti dengan sasaran untuk memanfaatkan setiap golongan usahawan. Tahun hadapan, pembiayaan kredit mikro bernilai hampir 1.8 bilion ringgit akan disediakan melalui pelbagai agensi seperti Tekun, Agrobank, BSN, Bank Rakyat dan Bank Negara Malaysia. Antaranya, skim pembiayaan informal dan mikro di bawah Tekun akan menawarkan pinjaman sehingga RM10,000 pada kadar faedah kosong peratus serta moratorium selama 12 bulan dengan keutamaan diberi kepada peniaga sektor informal dan mikro. BSN dan Agrobank juga akan menawarkan pinjaman mikro sehingga RM75,000 pada kadar 0% untuk 6 bulan pertama berserta kemudahan moratorium sehingga 6 bulan. Bagi membantu syarikat yang berdepan masalah pembiayaan, kadar pendanaan bernilai 2.1 bilion ringgit melalui pelaburan equity dan quasi equity akan diperkenalkan. Kaedah ini akan diterajui oleh SME Bank dengan kerjasama Teraju dan BSN dengan dana bernilai 600 juta ringgit secara keseluruhan. Sejumlah 14.2 bilion ringgit dana tersedia untuk PKS. Untuk ketersediaan dana yang berterusan, dana khas BNM terutamanya kemudahan bantuan dan pemulihan bersasar telah ditingkatkan sebanyak 2 bilion ringgit dan menjadikan jumlah ketersediaan pelbagai dana PKS BNM pada masa ini sebanyak 11.2 bilion ringgit. Dan sedikit aku highlightkan tentang bantuan khas bagi golongan OKU. Tan Sri yang dipertua kerajaan ini akan terus giat melaksanakan program-program pembangunan sosioekonomi ekonomi dan memelihara kebajikan komuniti tumpuan terutamanya melibatkan warga emas, kanak-kanak, OKU dan lain-lain. Bagi memastikan setiap warga emas yang memerlukan mendapat sokongan berterusan, bajet ini menyediakan lebih 635 juta ringgit khusus untuk bantuan kebajikan, institusi penjagaan dan juga pusat aktiviti warga emas kebajikan golongan OKU tidak pernah dilupakan. Bagi tahun hadapan, kerajaan menyediakan peruntukan khusus RM30 juta bagi menaik taraf infrastruktur bangunan kerajaan supaya mesra OKU. Bagi memastikan tempat buat anak muda OKU menceburi bidang pekerjaan, kerajaan akan menyediakan kuota khas sebanyak 1% untuk program MyStep kepada golongan OKU. Bagi tahun hadapan kerajaan bersetuju untuk menanggung sepenuhnya bayaran lesen kenderaan motor kepada semua kenderaan persendirian yang dimiliki oleh OKU. Dan juga Tengku Zafrol ada bangkitkan isu kenaikan harga barangan yang mana tular okay, dan viral tentang isu ini menjadi kritikan rakyat. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, memandangkan baru-baru ini telah berlakunya kenaikan harga barangan asas, kerajaan telah mengambil beberapa langkah awal dan proaktif termasuklah pertama penyediaan peruntukan tambahan 62 juta ringgit melalui lembaga pertubuhan peladang kebangsaan bagi membantu menangani impak kenaikan harga baja dan racun ke atas pesawah kedua kerajaan juga bersetuju untuk, men untuk menyediakan dana 200 juta ringgit sebagai pinjaman agro makanan pada kadar faedah 0% di samping moratorium bayaran balik pinjaman selama enam bulan di bawah tekun dan agrobank untuk manfaat pengusaha tanaman sayur-sayuran dan buah-buahan yang terkesan. Ketiga, kerajaan turut bersetuju untuk menyediakan uh, melanjutkan program mekanisme harga kawalan harga minyak masak sehingga Mac 2022 dengan kos sebanyak 150 juta ringgit. Dan keempat, kerajaan juga baru saja melancarkan program jualan keluarga Malaysia iaitu program membolehkan para petani menjual terus hasil mereka kepada rakyat tanpa orang tengah dan dengan demikian berupaya menawarkan barangan asas pada harga yang lebih rendah. Gangguan rantaian bekalan telah menyumbang kepada peningkatan harga semasa dan dengan itu kerajaan menjangkakan harga barang akan kembali stabil pada awal tahun 2022. So kesimpulannya di sini melalui belanjawan 2022 Memang tak ada pun okay? Cerita pasal QLHP I 10K dan sebagainya Dan ini bukannya duit kerajaan Yang perlu nak diumumkan Melalui belanjawan 2022 So itu saja perkongsian aku dalam episod kali ini Diharap sedikit sebanyak memberi info yang terkini Daripada channel Saja Sembang Bagi korang yang belum subscribe ke channel ini Please klik di sini Dan jangan lupa share Dan juga like video ini guys Aku Faizwan Assalamualaikum